Hai guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera Bersama dengan saya Hasya Humairah Dan saya Erisha Dania, host anda untuk episod kali ini Kita bersiaran di podcast Jombora Sebuah podcast kendalan TVPSS SMK Kota Kemuning Di mana podcast ataupun audiosiar Yang akan menceritakan kisah-kisah kejayaan Warga SMK Kota Kemuning Untuk dijadikan sebagai sumber inspirasi Podcast hari ini dibawakan khas oleh Kop Kota SMK Kota Kemuning Baiklah, untuk episod kali ini kita bawakan tetamu istimewa iaitu Adib dan Anata. Hello, hi. Hi. Okey, boleh tak korang perkenalkan diri kepada para pendengar kita? Uh, Assalamualaikum, selamat pagi. Nama saya Adib Sulaiman bin Muhammad Miladi. Ah, uh, jurulatih untuk kelab e sports sekolah SMK Kota Kemuning. Uh, selamat sejahtera. Nama saya Ananta Rajkumar dan saya seorang pemain untuk pasukan e-sport SMK Kota Kumbu. So, macam mana korang boleh mula terlibat dengan e-sport khususnya MLBB? Uh, sebenarnya cerita ni bermula dengan, of course, kita akan mula dengan kawan kita sendiri. Pengaruh daripada kawan ni sangat tinggi. So, hmm. saya pun bermula main daripada awal sejak daripada dajah 4 atau dajah 5 since daripada 2016 lah. Daripada first hour release game. And sejak daripada itu, awalnya mula sebagai untuk berseronok saja, mm -hmm. Bukan untuk kita fokus untuk kompetitif ataupun turnamen, bukan Tapi kita start main hanya untuk, biasalah budak-budak lagi kan, kita main <laughs> untuk hebat So, untuk scene kompetitif pula uh, Secara satu hari, satu hari yang sangat random uh, Kawan baik saya, salah seorang dia sangat pandai bermain jugalah, Afiq Haris Dia ajak saya untuk bermain satu scene kompetitif turnamen mewakili hmm. sekolah so maksudnya hmm. first tournament saya untuk saya terlibat dalam scene kompetitif ni adalah untuk wakil sekolah hmm. pada tahun bila tu? Uh, first tournament saya waktu 2023 MLBB Junior Cup so sekolah kita pun uh, waktu tu first time juga untuk menghantar wakil untuk e-sport juga dan ah. Natta? Uh, saya pun sama juga Uh, saya mula bermain sejak daripada dah 4 Dan uh, lepas masuk sekolah menengah Saya bermula main dengan kawan-kawan kat kelas uh -huh. Lepas tu ada seorang yang ajak saya main tournament kat uh, sekolah juga uh, So daripada sanalah saya start main kompetitif uh -huh. Um, Korang rasa macam mana isukan ni dapat membantu murid untuk meningkatkan kemahiran diri? Secara jujurnya, uh, bukan sahaja e-sport, mm -hmm. semua game, tak kisahlah secara strategi, PvP, RPG ataupun tak kisahlah semua game. Game ni dia membuatkan otak kita untuk memerangsang untuk terus ke kolektif ketika main. Macam mm -hmm. mana kita nak buat ini, strategi apa kita nak pakai, mm -hmm. apa yang kita patut buat, apa semua. So, uh, game ni ataupun e-sport ada banyak benda yang boleh connectkan banyak... Uh, Benda dalam otak kita uh, Sama juga macam Adi <laughs> So adakah korang hanya bermain MLBB Ataupun korang juga, ada juga main permainan lain? Sebelum ni bagi saya uh, ML bukanlah yang pertama mm -hmm. Bagi saya uh, dulu saya pernah juga bermain PUBG Mobile Satu hmm. game yang popular waktu zaman pandemik dulu So waktu tu PUBG memang sangat tinggi viewersnya sama, sangat sangat ramai, uh, ramai playernya so this satu trend yang kita ikut waktu tu mm -hmm. tapi slowly juga saya juga main ML juga at the same time tapi uh, selepas after a few years uh, saya start untuk fokus MLBB sebab PUBG ni bukan untuk saya dia macam mm -hmm. tak kenalah dengan mm -hmm. saya minat mm -hmm. saya lebih kepada MLBB Uh, untuk saya saya main MLBB BB sahaja sebab saya kena saya ada tim kat luar yang saya kena komit hari-hari, so ada training sendiri semua, so saya tak ada masalah untuk main game lain. Tim kat luar tu uh, join daripada bila? Uh, tahun lepas. Tahun lepas. Ha. So untuk adik um, banyak ke perbezaan antara PUBG dengan ML sebenarnya? Perbezaan banyak especially dalam strategi cara kita nak mainkan gameplay memang completely different untuk MLBB it's a 5v5 game 5 lawan 5 untuk PUBG pula kita ada berpuluh-puluh player dalam satu map so, oh. kita ada rotation untuk PUBG ML pun ada rotation tapi dia rotation yang completely berbeza ML map dia kecil PUBG kita ada map yang sangat-sangat luas 16 darat 16 km dalam game tu tergantung kepada map lah so Perbezaan memang banyak dari segi mekanik. Mekanik game ML memang banyak tapi nak dibandingkan dengan PUBG, saya rasa MLBB memang banyak mekanik dia daripada PUBG. Hmm. Tapi tak dinafikan, PUBG memang satu game yang boleh menunjukkan bakat seseorang. Mungkin dia orang tak bagus dalam MLBB, mungkin dia orang bagus dalam PUBG Mobile ataupun game lain. So sebagai uh, seorang yang sukakan game ni, saya rasa hmm. kita tak patut main satu game saja mungkin hmm. kita patut explore, mungkin bakat kita dalam game lain juga. Hmm. So dari segi itulah beautifulnya uh, kecantikan satu game ni yang dia berbagai-bagai jenis yang boleh menunjukkan bakat dalam diri kita. Hmm. Siapa yang mula tarik korang untuk kembangkan kemahiran dan bakat dalam permainan ni supaya boleh pergi lebih jauh? Uh, untuk yang menarik ini saya perlu bagi shout out lah untuk kawan saya Especially Wong K. Jun dan yeah. juga Afiq Haris uh -huh. Bekas student kita juga dulu uh -huh. uh, Sebab waktu itu, diorang orang yang first tarik saya untuk main tournament Junior Cup, MLBB Junior Cup 2023 Waktu itu hari yang random, tiba-tiba uh -huh. uh, si Afiq ni uh -huh. Dia whatsapp saya, saya tengah makan <laughs> Tengah makan kat meja, tiba-tiba dia whatsapp saya Deep, nak main tournament tak? dengar cerita sekolah nak hantar wakil, mm -hmm. saya macam betul ke ni? Sekolah SMK Kota kemuni nak hantar wakil untuk sekolah So saya pun macam nak, nak tu nak tapi sahih ke berita ni <laughs> ha. So uh, saya cakap nak, okay and then saya ada try out untuk satu team Waktu tu kecil-kecilan sahaja, mm -hmm. uh, nak cari tim ni kecil-kecilan sebab kita tak buat terbuka sebab saya faham konsep e-sport ni mungkin kepada pandangan cikgu mungkin agak rendah sedikit. Mm -hmm. Tapi at that time saya rasa saya main hanya untuk minat dan hanya untuk sekolah saja. Mm -hmm. So saya try, alhamdulillah dapat Dan terima kasih kepada Afi Haris, Hong Kejun dan juga teammate-mate teammate saya yang lain, a mm -hmm. uh, Rola dan juga Nabil waktu itu. Uh, disebabkan diorang kita orang dapat achievement untuk MLBB Junior Cup 2023. runner up first runner wow. up which is tempat kedua lah. <laughs> Alhamdulillah membawa pulang RM800. Wah. Wow. Nata pula? Uh, untuk saya uh, dulu saya pernah saya selalu ikut kawan saya seorang lagi pergi tournament yang luar lah. Mm -hmm. Tapi saya tak main. Saya ikut je. Mm -hmm. So kat sana yang tim uh, jurulatih uh, tim dia tu ditanya saya lah yang uh, kau tak main ni. Kau nak join ni macam tu. So saya pun cakap boleh je try out kalau nak So hmm. saya try out semua Tapi saya tak ambil serius Saya ingat macam fun-fun je lah <laughs> So lepas tu saya mula commit hari-hari training 9 sampai pukul 11 Lepas tu jurulatih tu bagi tahu saya yang saya ada potensi dalam game ni So hmm. saya pun try lah main tournament ikut semua So dari sana lah hmm. ha. So apa reaction parent korang bila korang nak libatkan diri dalam e-sport ni? Bagi saya reaction parents tu tu satu benda yang kita kena concern lah uh -huh. sebab of course dia yang melahirkan kita dalam uh -huh. dunia. ni So saya rasa waktu tu reaction orang okay je lah diorang support tapi kalau macam tak ada hasil ke apa-apa tak masalah So setakat untuk masuk tournament ni untuk for fun uh -huh. dan insyaAllah kalau ada rezeki mungkin boleh jadi satu kejayaan satu hari nanti uh -huh. uh, untuk saya mula-mula uh, saya bagi tahu ah saya yang saya nak join tournament semua. So, dorang risau sikit. Tapi lepas saya ada yang menang, ada yang kalah tapi yang menang tu macam bagi confirmationlah kat dorang uh -huh. yang MLBB ni, e-sport ni bukan sekadar game je macam tu. Uh -huh. Ha. So, hmm. kalau training tu hari-hari lah basically ikutkan kalau satu seseorang player ataupun satu organisation yang ada team kalau orang memang profesional dan orang memang komit sepatutnya uh -huh. orang akan training uh, setiap hari uh -huh. ataupun depends on orang punya schedule lah sama ada orang free atau tidak tapi bagi saya saya tak ada dalam tidak berada dalam satu team yang aktif so bagi saya saya buat masa sekarang saya hanya untuk main for fun tapi kalau ada tournament dalam masa terdekat ada tournament yang saya nak join, ada kawan ajak Maybe saya akan study semula, akan main dengan lebih teliti Untuk uh -huh. kembali aktif lah Sebab saya bukan player aktif Saya uh -huh. cuma setakat buat masa sekarang ni tengah berehat lah statusnya uh -huh. so, uh -huh. Macam anda macam mana bagikan masa study dengan training? Uh, t training standard untuk team tier 1 sampai tier 3 tu Eh tier 2 sampai tier 3 tu selalunya pukul 8 malam sampai pukul 12. So mm -hmm. sebelum tu memang takde apa-apa. Uh -huh. Kalau ada tournament tu lainlah. Tapi kalau hari biasa tak ada tournament lagi, dia ada training kat malam je. So petang tu boleh lah study. Ha. Uh -huh. uh -huh. So nampaknya memang e-sport ni dia serius juga eh. Orang mungkin ingat macam ala senang je, tapi sebenarnya dia not that easy, right. Uh -huh. Okay, baiklah. Sebelum kita ke segmen seterusnya, kita akan berehat sebentar dan kembali selepas ini di podcast Jom Borak Dan kita kembali semula di Podcast Jom Borak So maybe korang boleh share Sebesar sedikit pencapaian pasukan, pasukan sekolah dalam e-sport setakat ni Setakat ni Alhamdulillah Rekod kita sangat cantik sebenarnya ikutkan Bila saya tengok balik First pencapaian kita First sekali dalam sejarah sekolah Kita ada MLBB Junior Cup 2023 mm. Yang saya pernah wakil tu Bersama dengan kawan-kawan saya lah waktu tu mm. Waktu tu memang tak confident langsung Sebab mm. waktu tu pun kita orang first time mm. Ada yang first time Kebanyakan mm. kita orang first time masuk tournament Dan juga wakil sekolah So <laughs> nervous itu memang tinggi Tapi Alhamdulillah uh, Saya percaya dengan rezeki Allah Kita dapat tempat kedua RM800 uh, Tetapi kalah di tangan SMK Jalan Kebun waktu tu Ooh. Seterusnya kita ada 2024 sama juga MLBB Junior Cup 2024 tapi saya waktu tu sebagai coach saja. Waktu tu Anta dan tim dia juga sebagai wakil. Uh -huh. Alhamdulillah uh, pencapaiannya tempat keempat. Membawa pulang RM300 uh -huh. tak silap saya. Uh -huh. Dan yang paling latest dan juga yang paling besar setakat ni Selangor Future Cup. Uh -huh. uh, di bawah negeri Selangor. Di bawah SRGOG juga uh -huh. sebenarnya. Waktu tu Uh, ikutkan sebenarnya kita orang tak expect untuk menang Memang yeah. tidak expect Bawa nama memang bawa nama sekolah sekali lagi tapi Waktu tu kita orang fikir main untuk Untuk ambil pengalaman ke untuk main setakat for fun Tapi yeah. memang kita orang akan serius lah every time So fun tu memang kan ada Waktu tu saya yang jadi coaching staff dia orang And saya the only one coach dekat sana Memang yeah. waktu tu berdebar juga sebab What if, tournament besar-besar macam ni, price pool dia besar RM5,000 uh, berserta RM30,000 untuk pembinaan e-sport hub di sekolah uh -huh. Price pool dia sangat besar, so pressure tu memang lagi tinggi So what if, kalau saya tahu dia orang untuk buat itu, ambil ini, buat itu, ambil ini Macam mana kalau salah? Satu mistake salah Maybe saya tak boleh blame player sangat Sebab uh -huh. saya yang suruh dia orang ikut cakap saya <laughs> Tanggungjawab yang saya carry waktu tu memang besar sebagai coach tapi sebagai player juga orang pun ada tanggungjawab besar untuk bermain dengan elok untuk buat decision making so memang banyak benda berlaku hari tu tapi alhamdulillah rezeki Selangor Future Cup kita orang SMK Kota Kubining SMK Kota Kubining uh, juara nombor Wah. satu untuk Selangor <laughs> untuk negeri Selangor uh, mengalahkan lebih daripada 30 eh, 60 lebih termasuk online mm. qualifier team wow Um, boleh tak korang ceritakan bagaimana rutin latihan pasukan Isukan ni? Uh, sebagai coach, rutin latihan tu, sebabkan diorang ni masih lagi bersekolah, uh -huh. saya lebih prefer untuk sama ada selepas balik sekolah, which is petang, uh -huh. ataupun lebih senang malam lah kita katakan. Uh -huh. Sebab uh -huh. training kita tak perlu lama-lama. Sebab. Uh -huh. uh, player-player pun ada tanggungjawab lain. Mm -hmm. Mungkin orang ada pekerjaan dekat luar mm -hmm. and especially of course lah sekolah. Diorang ada study, ada yang masih mengambil SPM dan sebagainya. So untuk training tu bukan hari-hari tapi bukan juga terlalu terlalu apa? Kurang lah trainingnya. Bila ada tournament, yes kita orang akan start training early. Tapi kalau tiada tournament buat masa uh, buat masa sekarang memang kita kita orang tak training lah bila ada baru kita orang akan buat untuk preparation sebab uh, player pun bersekolah lagi kan so adik as coach macam mana boleh jadi coach maksudnya a volunteer ke ataupun memang orang suruh ke macam mana ikutkan sebenarnya tak ada orang suruh saya pun terfikir juga pernah ke ada orang tiba-tiba daripada player nak jadi coach <laughs> hmm. tapi ikutkan waktu tu yes saya sendiri volunteer untuk jadi coach sebab uh -huh sebagai player saya dah faham uh -huh. and saya juga seseorang yang jenis yang suka menganalisis game uh -huh. bukan setakat main bukan setakat tengok tapi saya suka tengok apa yang player -play ni fikir waktu dia orang main uh -huh. apa pemilihan hero draft pick and whatsoever macam mana kita nak terapkan gameplay ni macam mana kita nak execute uh, gameplay yang lebih bagus untuk game yang seterusnya uh -huh. so waktu tu yes saya memang volunteer untuk jadi coach selepas saya, uh, saya rasa saya bermula pada tahun lepas lah, 2024 sampai sekarang. So, Annetta, apa prinsip yang awak terapkan semasa latihan uh, bersama pasukan? Mungkin uh, Maybe macam kerjasama tu penting? Err... Uh, penting. Uh, tapi... Yang individu-individu dalam tim tu Kena ada orang ada tanggungjawab yang sendiri lah So, mm -hmm. diorang kena jaga tu juga Lepas tu, kena ada disiplin Disiplin tu penting juga Dalam tim e sport. Sebab ada yang tertidur masa training semua <laughs> tu. so, Lepas tu saya selalu terangkan diorang Disiplin waktu main Mungkin diorang ni ada attitude juga mm -hmm. Attitude macam diorang suka taunting ataupun mengejek orang Kalau menang uh. it, it is normal sebenarnya dia karya normal dan itu yang membuatkan game tu seronok So, <laughs> dalam game tu memang uh, setiap kali training maksud saya mm -hmm. Disiplin saya akan terapkan kat diorang lah Diorang pun kena faham diorang ada tanggungjawab disiplin mm -hmm. Untuk jaga adab, jaga ahlak juga waktu main Dan juga be consistent Okay macam contoh kalau diorang tak okay Motivation akan ada, saya akan terus kekal positif untuk diorang Kalau kalah or anything Tapi ikutkan memang disiplin lah bagi saya nombor satu mm -hmm. Untuk uh, prinsip untuk training Okay, sekarang ni kita nak a uh, gunakan patch baru. Mungkin korang boleh mula dengan berkongsi pandangan tentang hero baru dalam season ni. Okay, daripada apa yang saya baca, daripada apa yang saya nampak dan juga apa yang saya main buat masa sekarang ni kita ada hero baru, Obsidian. Mm -hmm. Hero marksman ataupun hero jarak jauh dia satu hero yang unik sebenarnya daripada konsep-konsep Marksman yang lain. Mm -hmm. So MLBB sekarang memang dia care for the players. Dia memang ambil tahu dia memang jaga players dia orang. So dia orang bawa satu keunikan baru and Obsidian ni saya pun tak tahu lagi cara counter dia sejujurnya. <laughs> Sebab memang jarang jumpa. Of course hero baru memang akan selalu di-ban. Tapi it is very unique to have a uh, to have a new marksman dalam game yang Strategik lima lawan lima ni hmm. <laughs> So apa pendapat korang Tentang empat uh, map baru yang sedang kita gunakan Adakah lebih efektif Atau lebih mencabar bagi korang uh, Bagi saya dia efektif Tapi ada kekurangan dia juga Sebab Bila kita masuk game Kita tahu kita dapat uh, Oh Haa <laughs> uh, bila kita masuk game, kita tahu tahu uh, kita dapat map yang mana So uh -huh. kita kena pandai lah pilih hero sebab kalau pilih hero macam Link semua Kalau ada map yang tak ada dinding Dinding tu akan pecah So susah lah nak main hmm. Tapi Ada kelebihan juga untuk hero yang boleh adapt dengan map tu So macam tu hmm. so, Basically map ni saya rasa memang It's a very unique and very refreshing to play SML ML Sebab dia fokus kepada ability semua hero Sebab dia ada empat jenis mm. map Baiklah kalau bercakap pasal scene MPL-MY Pasukan pilihan korang musim ni siapa? Anda? Uh, bagi saya untitled sebab <laughs> <laughs> ada seorang um, hmm. budak sekolah kita hmm. juga hmm. Bekas pemain tim tu dan saya kenal manajer mereka juga. So, maybe lah. Ada, kalau ada rezeki boleh lah. Sebelum ni kita ada seorang player. Nama dia Max. Ataupun nama sebenar Firapat. Dia salah seorang pelajar sekolah kita juga. SMP Kota Kepuning. Dia dapat masuk satu tim MPLMY. Which is Ex Soul. Pada season lepas. Tapi season ni dia tukar nama untitle. So, bagi saya. Saya rasa saya akan pilih dua tim. Satu, sama juga, Untitled. <laughs> sebab dia satu tim yang baru masuk dan pencapaian tertinggi orang adalah top 3 season lepas. Season wow. lepas baru masuk, season lepas top 3. It's a very impressive team lah, mm -hmm. to be honest. And satu lagi, uh, MV. Tim MV daripada NPN. Why? Sebab, saya sebenarnya antara banyak-banyak tim, saya rasa diorang antara tim yang sangat-sangat unik. Dia mm -hmm. play dan cara, cara pemilihan player diorang. Mm -hmm. So, agak-agak pasukan SRG OG boleh tak dicabar oleh pasukan lain atau terus uh, bertahta sebagai pasukan yang paling kuat? Saya rasa untuk season ni, SRG OG mungkin akan nak tak nak kita kena terima lah kenyataan yang pahit. Masih tiada <coughs> lagi tim yang boleh menyaingi SRG OG buat masa mm. sekarang. Tapi Yes, saya still lagi menunggu dan berharap untuk ada tim yang boleh mengalahkan satu tim yang mendominasi Liga sepanjang tiga season Which is quite impressive and very very impressive So untuk ada satu tim yang boleh kalahkan diorang dan juga menurunkan SRGOG pada tahta champion NPL-NY itu Memang yeah. saya sangat-sangat menunggu kan sebab Takkanlah setiap season kita nak bagi SRGOG menang So yeah. kita kena ada <laughs> Kalau tak ada Client. siapa yang ambil SRGOG macam mana kita nak improve tu uh-huh. sini pilih Okey, apa harapan korang untuk pasukan isukan sekolah kita pada masa akan datang? Uh, saya harap uh, sekolah ni boleh lahirkan play-play baru juga untuk uh, menyertai tournament-tournament yang akan datang sebab hmm. mesti lepas ni e-sport ni akan kembali lagi dalam kalangan sekolah. So saya harap budak-budak kita boleh lah. Boleh main. Hmm. Ha. teruskan lah. Okay. Baiklah segmen terakhir kita this or that. Di mana kita akan tanya korang soalan random And korang just buat pilihan lah Are you ready? Alright okay. Soalan pertama Training pagi atau training tengah malam? Tengah malam Tengah malam Jadi pro player atau streamer terkenal? Pro player Jadi pro player Latihan intensif 5 jam sehari Atau satu tournament besar sebulan? Satu tournament besar sebulan satu tahun main sebesar semula. <laughs> Menang dengan skill individu atau kerjasama pasukan? Uh, kerjasama pasukan. Sama juga, kerjasama pasukan. Sponsor dari brand gaming <laughs> atau brand lifestyle? Mm, brand gaming. Brand lifestyle sebenarnya. Mm. Mandi air sejuk atau mandi air panas? <laughs> uh, air panas. Air sejuk. <laughs> Kopi panas atau teh ais? Uh, teh ais. Teh ais. Main guna PC atau main guna phone? Phone. PC sebenarnya? Cash, cash atau e-wallet? Uh, e-wallet, cash. Rank atau klasik? Rank. Rank, of course. Okay. So, terima kasih Adib Anata atas perkongsian yang sangat menarik hari ini. Semoga selepas ini lebih ramai pelajar yang berani menonjolkan bakat mereka dalam e-sport. Kepada semua pendengar, terima kasih kerana setia bersama kami. Jangan lupa untuk ikuti episod-episod akan datang di platform YouTube. Saya Erisha Dania dan saya Hasha Humaira mengundur, diri. diri. Assalamualaikum dan terima, terima kasih. Cerita pagi hujung minggu bersama kopi dan kisah yang seru gelak tawa hilanglah kusah